Are you ready? Yes! Menangnya ialah Putri. Cabarannya adalah lakonan semula. Action. Action. Penonton akan confused tengok you ni siapa. Pemenang bagi cabaran kumpulan. Sarah Louise Zeke dan Sarah Zeke. Dua orang pula memang tidak menunjukkan kemajuan Tamila dan juga Zakir. Bawa ke butik Suri Sarah untuk pilih lagi beberapa pasang baju untuk pistol kamera kita orang. Selamat datang ke Suri Sarah. Kita orang telah menyediakan 5 look untuk korang semua. Bila kita orang dapat baju tu, Sarah pakai, Sarah try. Memang cantiklah. Red one or the black one? I think the red one. You berani ke tak? Mira suka sangat baju-baju ni. Mira tak sabar nak pakai dekat pistol kamera ni. Baiklah, bakal-bakal host 3R semua. Selamat kembali dalam episod kali ini. Dalam episod yang lepas, dua peserta telah pun tersingkir. Dan anda merupakan top 10 untuk projek 3R. Episod kali ini temanya ialah bagaimana kita mengenengahkan ataupun mengutarakan sesuatu isu. Peranan kita dalam 3R ini bukan saja untuk menyuarakan isu, tapi kita juga mengambil peranan untuk menarik minat kaum wanita dan juga golongan muda. Sebab sebenarnya walaupun isu ini nampak jauh daripada kita, tapi ia memberi kesan kepada kehidupan seharian kita. Jadi untuk cabaran individu hari ini, kita akan mulakannya dengan satu pop quiz. Jeng-jeng. Mira macam, oh, okay, this is interesting. Semua orang akan tengok kebijakan anda. Ah, matilah kali ini. Tak ada. Tak boleh nak jawab. Satu pun tak boleh. Siapakah penerbit-penerbit eksekutif 3R? Zik. Linatan dan Datin Paduka Marina Mahathir. UNICEF ditubuhkan oleh United Nations dalam tahun 1946. Hak siapakah yang UNICEF pertahankan? Kanak-kanak. Betul. So, tahniah. Tahniah. Apakah umur perkahwinan minima untuk perempuan di Malaysia menurut undang-undang syariah? Dayah. Ramai sekali nak jawab sekali. Rasa macam... Kalau jawab pun kejap lagi macam... salah jawab. 17. Tidak tepat dibuka. Amira. 13. Tak tepat dibuka. 18. Tak tepat dibuka. Putri. 16. Betul. Berikan dua tanda yang anda berada dalam perhubungan tidak sihat atau abusif. Sarah. Boyfriend tu dia selalu pukul. And macam kalau perempuan tu say no je, macam no is not an answer, no is not an acceptable answer for the boyfriend. Saya rasa okey. Kami boleh terima. Okey. Bilakah Hari Wanita Antarabangsa diraikan di seluruh dunia setiap tahun? Tak tahu langsung. 8 Mac. Ingat ya, 8 hari bulan Mac setiap tahun. Siapakah Governor Bank Negara Malaysia? Tan Sri Dr. Zeti Azhar Tan Sri Dr. Zeti Azhar Abis. Salah, dibuka. Zik. Dengan pangkat ke? Boleh sebut. Zeti Akhtar Aziz. Dah. Okey, boleh diterima. Apakah nama kementerian yang bertanggungjawab untuk meningkatkan kesedaran masyarakat terhadap pentingnya peranan golongan wanita dan institusi kekeluargaan? Kementerian Pembangunan Wanita dan Community, Family dan Community. I was a bit scared sebab Jasmine takut nampak bodoh. Think. Kementerian, you said Kementerian Pembangunan Wanita dan Komuniti dan Masyarakat.
fikir betul-betul eh sebelum jawab. Sarah, Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat. Fantastic. That's right. Betul. Bila kita belajar pendidikan moral, selalu ada keluarga masyarakat. Keluarga masyarakat. And everybody knows it's pembangunan wanita. So, has to be lah keluarga dengan masyarakat lepas tu. Baiklah, setelah markah dikira untuk setiap individu, nampaknya kita ada seri antara dua finalis. Jasmine dan juga Zik dengan dua markah setiap seorang. Sebagai penentu, kita akan tanyakan satu soalan bonus. Soalan ini cuma terbuka kepada Jasmine dan Zik saja. Soalannya ialah, pada tahun berapakah rancangan 3R mula diudarakan di televisyen Malaysia? Zik. 2001. Tidak tepat dibuka. 2000. Jawapan anda tepat sekali. Sebagai hadiahnya, Jasmine akan diberikan RM1,000 untuk didermakan kepada Persatuan Kebajikan Pilihan Jasmine. Jadi kepada siapa agaknya Jasmine nak dermakan RM1,000 ini? Pusat Kebajikan Haiwan. Yeah, it's a cause that I truly believe in all my life. Bagus. Bagus. Okey, tanya sekali lagi kepada Jasmine. Yay! Jasmine winner! Finally! Okey, bagi anda yang lain dan juga Jasmine, jangan terlalu senang hati sebab cabaran seterusnya sangat mencabar. Dalam cabaran kumpulan, kita akan jumpa nanti. Sekarang tibalah masanya untuk cabaran berkumpulan. Dan seperti biasa, sebelum kita memberikan cabaran, anda perlulah berpisah kepada kumpulan-kumpulan anda. Jadi sila ke depan. Okey, buka sampul. Cabaran ini, walaupun anda dalam kumpulan dua orang atau tiga orang, anda semua akan dinilai secara individu. Okey, sebagaimana yang kita cakapkan tadi, 3R ini adalah satu platform untuk mengetengahkan isu. Jadi di 3R, kami banyak bekerjasama dengan NGO-NGO tempatan. Untuk aktiviti anda hari ini, anda akan pergi kepada NGO yang ditentukan kepada setiap kumpulan. Dan di sana, anda akan bekerjasama dan berbincang dengan mereka. Dan yang paling penting sekali, mereka akan memberikan ulasan tentang isu yang mereka perjuangkan. Dan selepas anda pergi melawat NGO ini dan berkenalan dengan mereka dan mengetahui lebih lanjut apakah kerja-kerja mereka, tugasan anda ialah untuk kembali ke sini. Dan ada tiga aspek untuk tugasan anda hari ini. Ya. Aspek yang pertama, anda kena bentangkan kertas kerja ataupun buat presentation tentang kempen yang ingin anda buat. Aspek yang kedua, anda kena buat PTC 60 saat. Dan selepas PTC itu, akan masuk ke dalam satu video yang mana video ini anda kena persembahkan sebagai mengutarakan isu yang telah anda pelajari hari ini. Lepas tu dibagi masa pun serentak macam sekaligus semua. So memang banyaknya tu memang keluar daripada mulut lah macam banyak gila. Ni memang confirm stres lah ni. Sekarang kita dapat topik awam, which is All Women's Action Malaysia. Okay, so we got a WAO and we have to go for briefing now. Bye. Alright. Kita dapat Sisters in Islam. So yeah. Sekarang kita orang nak pergi jumpa dia punya representative for 1 hour. Kita orang dah nak gerak sekarang pergi UNICEF punya headquarters dekat Malaysia. And kita orang ada buat research tengah macam dalam kereta pun kita orang akan start buat research semua. So kita orang akan gerak sekarang. Ikut jumpa kat sana, alright? Selamat datang. Assalamualaikum. Hey, Nora. Nora. Khabar? Baik. Lepas tu dia dah start, okey, cerita apakah yang sis perjuangkan. Kami percaya bahawa keadilan itu wujud di dalam Al-Quran. Apa agaknya macam tajuk atau apa benda yang sis Islam sekarang ni paling nak tolak sekali kehadapan yang nak kita orang promo? Perkahwinan kanak-kanak ni memang sesuatu yang Sisters in Islam have been pushing for years. Mereka lebih vulnerable, lebih terdedah kepada bahaya HIV, bahaya STD. Nak cerita pun rasa sebab Nora rasa Nora very passionate about this issue. Bagi anak tu semangat balik. Daripada mereka bagi anak tu kahwin pada usia yang muda, itu sangat salah lah bagi Nora. I think we are both agree. Yeah. Totally agree lah. So kita happy jugalah. So welcome. Yeah. Thank you. Yeah. Please sit down.
So bila dapat benda tu, macam enthusiastic dia macam gila lah. Macam rasa macam tu bila dapat dengan Sarah, cakap dengan Sarah dengan Fiona macam, oh my God, tak sabarnya. People can disagree about a whole lot of things, but one thing they tend to agree on is that children are important. And every year we choose a topic that we know needs extra attention. And this year we focused on children with disabilities. One of the things that is hardest for kids with disabilities is that people tend to see them because of the wheelchair and because of the hearing aid or because of the mental disability. It's about seeing that child first, seeing the child first and not the disability. Masa explanation briefing tu dia bagi lengkap dan jelas apa dia nak, macam information overload. In my perfect world, I'd watch the 1 minute PSAs and I'd say, they got it. That's eye opening. They want to aim to make their plans and campaigns and stuff successful, which is, I rasa macam it's kind of heavy, really heavy, sebab it's like a burden. Welcome to Awam. This is the Awam Center. Bila Zik dapat Awam, saya, oh wow, finally it's an organisation that I actually know. Sebab kawan-kawan saya selalu cakap tentang Awam. A lot of people don't know what's Awam and I know, so I kind of sombong diri lah, whatever. Isu-isu yang kita selalu fokus macam logo, tadi saya sudah cakap, sexual harassment, gangguan seksual, domestic violence tu keganasan rumah tangga. Ini semua mesti berkenaan dengan girl power kan, dan juga macam mana kita nak meningkatkan kesedaran tentang hak asasi wanita. Mungkin diorang juga tak tahu yang sebenarnya diorang ada hak asasi untuk melaporkan gangguan-gangguan seksual. Isu yang ingin Puan Ivy ketengahkan kepada kita hari itu ialah keganasan yang berlaku dalam hubungan intim. Very recently there was in fact a murder of a woman here in Malaysia, in Lembah Pantai. She made 8 police reports and she was killed by her husband. And so Women's Day is taking up that case. Kita orang brainstorm bersama-sama untuk melihat isu sebenarnya yang ingin kami utarakan. Untuk design campaign tu tak menjadi masalah. Semua orang ada idea yang memang kita orang rasa cukuplah sebagai campaign. Kita dapat start to see the idea in our head macam mana kita nak bagi tahu semua orang pasal isu ini. So masa tu memang saya ni juga tangan fikir benda nak buat. What is the effect of child abuse? Kan? And lagi satu message, let us all together stop this. Daya dia banyak buat aksi-aksi supaya gambaran apa yang idea dalam otak dia tu lagi jelas. Cuba masuk sini. Pasal you macam ikat rambut macam dua tocang dia macam kan. Ha. So Nora tengok, oh rupanya aksi dia macam ni. Okey, faham. Okey, jalan lagi. I buat kuali, so masak balik rumah. Ronda lah. Tiba-tiba hilang lah, macam itulah. Oh, okay. Bukan. Lebam sikit mata. Lebam tu tunjukkan apa? Kena pukul lah suami dia. Dia tak nak tidur sambil bantai dia. Yelah, diorang ganas kot. Fizikal tu fizikal lah. Nampak, perspektif tu different. But the idea tu kita orang connected. Tapi macam mana nak execute? Masa Renata datang dengan Alifda tu, kita orang tengah busy kan. Bagi Nora sendiri rasa macam, macam you know, angel datang untuk guide kami. I think my biggest problem dengan your video ialah tak memberi kesan emosi. Okay. Your issue ni sekarang ni, I think kalau nak impact pun, you kena impact ibu bapa dan orang dewasa. Kita orang betul-betul menggunakan segala nasihat dan juga whatever yang orang komen. Saya rasa diorang pun, diorang kalau diorang tengok presentation tu, dia tahu betapa kita orang follow dan cuba improve ourselves. Hey, hi girls. Hey. Mulanya dia macam satu surprise jugalah sebab okey, Lina dengan Raf kat sini. It helped us to focus on one thing, which is raising awareness and then coming up with the proper strategies on how to present it as a campaign. Walaupun iklan tu
satu minit ke, dua minit ke, mungkin dia panjang tapi dia punya message cuma satu saja. Contohnya kalau you guys tengok iklan Garnier, apa dia punya end message? End message dia ialah you kena sayangi diri, hargai kulit. Kita orang nak buat macam maybe a few kids, kita buat macam suasana hari raya ke. Just focus on the face. And then bila kamera tu zoom out, it turns out like diorang atas bocah. Maybe kita boleh jemput Pipin. Video bagi. Bagi. Macam tu lah. Macam kita. Okay. Tapi masa nak buat planning untuk PSA tu memang bela gila. This is how you write the script, okay? Go. You figure out your message first. You jangan fikirkan pasal you punya visual dulu. You kena fikirkan apa yang you nak sampaikan. Lepas tu baru fikirkan visuals yang akan support you punya message. Benda-benda yang Rafidah cakap memang macam kita terlepas pandang. Dah tahu esok nak shooting, I think you guys patut habiskan your campaign presentation today so that tomorrow tak kacau bila you tengah shoot dan edit. Because that will take some time. Yeah. Okay. Thank you so much. Bye. Thanks. Kita orang start shooting kita orang pukul 7:30. Kita orang ada 6 jam untuk siapkan kerja kita orang. Watak Yvonne dalam PSA adalah seorang wanita yang terlibat dalam keganasan dalam hubungan intim. Ada satu babak yang sangat fizikal sekali. Ini decoration untuk kaki saya selama 1 minggu. Okay, Kang Ali. Action. I last minute diberitahu I kena jadi talent juga. Kind of like, oh, okay. Kali ni agak berbeza untuk senario ni kerana kita orang nak portray orang pekak. So kita orang punya talent kat belakang, dua orang budak sekolah. Kita guna location rumah layar je, senam. Ada scene mak, ada scene kawan diorang. So, everything kat rumah je. It turns out good lah. Rasanya macam apa, time saving, money saving also. Kalau ada breakdown tu tadi lah, dah lah senang lah. Kenapa diorang pakai kain batik dan diorang pakai ni? Ikut rumah dia, dia rumah dia. Jadi, dia nak ketik. Saya rasa macam... Okey, tak tahu lah. Bagi saya, tak logik lah. Sebenarnya kita orang macam tak ada strategi lah dari segi susun masa apa semua. Jadi orang rasa pun macam down lah. Orang rasa macam dah give up lah nak buat syuting tadi. Syuting ni sebenarnya yang paling susah, proses yang paling susah. Jadi kita mulakan dengan syuting dekat area bus stop. I'm pervert. I penyum baleweng. And then Zik tu Soleha. As if your phone can be blocked. And then suddenly, go to the guy coming in. I buat editing, you buat itu. Okay, so kalau apa-apa, I... Ya, kita kena. Okay. So, the first clip will be... Daya terus duduk depan video dengan duduk dengan editor. Settlekan sampai habis. Lepas tu kita ke office awam untuk buat editing dan juga untuk terus siapkan presentation. So, Zik assign Jess untuk handle about video editing and Zik handle presentation. Zik kecewa, frust, hampa sebab Zik tahu Zik boleh buat dengan lebih baik lagi daripada apa yang Zik dah buat. I was very satisfied with my video, to be honest. Saya start buat editing dengan editor untuk PSA. Puteri buat sambung buat kempen and Fiona buat PTC. Masa tu rasa macam ni ada benda off. So macam message tak sampai dan sebagainya, so saya tukar teks tu beberapa kali tu. Siapa yang jadi editor ni rasanya macam kena pukul sekali editing. Editing ni stress gila, serius. Editing paling lepak, paling benci. Tak nak lah, pendaftaran tu amat penting. Tahu ke tak pendaftaran tu amat penting? Ni apa ni? You cannot read. Ni apa ni? PTC eh? PTC. Sometimes memang ada rasa macam two against one because Sarah dengan Putri ni diorang memang agak rapatlah. Sakit hati memanglah ada. Kalau tak tu hati yang dibuat daripada batu. Sekarang ni kita orang tengah tunggu CD dah siap habis semua, dah habis edit, sekarang nak tunggu burn. Cik rasa kan? Kita bersabar. Habis kalau kita ada masa dalam pertandingan, mana boleh sabar? Ada satu tengah nak kena hantar. Tak ada! Dalam
pukul 1.5 minit, I think 1.5 minit, zgas keluar. Dekat Infinity Studio ni rushing gila, benda macam tak tahu lah, tiba-tiba jadi macam chaos gila. Bila pas barang benda tu, dah tahu dah, just go turning back. Your hard drive, thumb drive atau pen drive dekat LAN. Setelah atas sendiri. Pak Zik rasa kalau aku hantar ni, ada kemungkinan besar aku dengan Jess akan dieliminatkan. Masanya untuk penghakiman bagi cabaran berkumpulan anda. Kita akan juga hakimi anda melalui PSA yang anda akan persembahkan sekejap saja lagi. Penyampaian PTC ya, dan juga semestinya kandungan persembahan tersebut secara keseluruhan. Ha, jadi tak nak yang kosong-kosong, mesti ada something yang extraordinary. Eh? Pertama sekali, saya ingin mengucapkan selamat datang kepada Datin Paduka Marina Mahathir. Dan kita juga ada seorang lagi hakim yang akan duduk sebelah Datin Paduka Marina Mahathir, dan mereka ialah wakil daripada NGO yang merupakan rakan kerjasama untuk setiap kumpulan. Kita mewakili WAO atau dikenali sebagai Pertubuhan Pertolongan Wanita, dan kita akan bentangkan kempen kita yang bertajuk Tanda-tanda Jangan Diandalkan atau dikenali sebagai #DontIgnoreTheSigns. Okey, objektif kempen kami adalah pertamanya untuk mendidik, mewujudkan serta meningkatkan kesedaran mengenai topik ini, iaitu tanda-tanda keganasan dalam hubungan intim dalam golongan masyarakat golongan belia. Akhir sekali, kita ada larian beramal ataupun marathon. Objektif larian ini bukan sahaja untuk menyebarkan mesej kempen kita, tapi juga untuk mengumpul dana yang akan diberikan kepada WAO. Hei korang, hari tu kan kawan I dia cerita boyfriend dia tu selalu je marah dia. Cakap dia bodoh lah, tak guna lah. I geram lah I dengar. Hey Sarah, I rasa you patut nasihat kawan you lah kalau tu boyfriend I dah lama I tinggal. Kamu tahu tak ini adalah tanda-tanda keganasan dalam hubungan intim? I rasa kan I kena bagi tahu kawan I tu lah. If not, things might get worse. Macam video ni. Sila saksikan. Kau pakai apa ni? Hey, siapa pergi kau keluar? Kau nak jumpa siapa? Nak keluar dengan mak jap. Kau bodoh! Ha? Tak guna! Dah cakap berapa kali tak payah jumpa diorang dah! Ha? Hello! Hi. I'm very proud of you girls. Sungguh puas hati. So I like the idea of the hashtag, you know? Don't ignore the signs. Kempen tu saya rasa memang menyeluruh dan bagus, dan juga ada ground event larian tersebut untuk create more awareness kepada orang-orang yang mungkin tak tahu apa WAO. PTC, very fast. You have to speak from your heart, seolah-olah anda sedang melalui pengalaman itu. Rasa kalau macam tu dilakukan, audience pun akan lebih senang nak relate dengan apa yang anda cuba bentangkan semasa PTC. Amira dan Yvonne memang banyak improve bagi Sarah Lewis. Masih ada lagi perkembangan yang boleh kita lihat. Just relax, kurangkan rasa nervous tu. The main thing is, if you girls are having fun, kita boleh nampak. Untuk video tersebut, saya sangat-sangat suka. Walaupun dalam 30 saat, I feel the emotion. Tak sangka pula Yvonne pun pandai berlakon. So that moved me. I think if you're going to promote a campaign macam ni untuk isu-isu seperti ini, kita mesti really really be persuaded by it dan mesti lancar. All the terminology semua tu kena betul, kena sama. Kadang-kadang keganasan intim, kadang-kadang violence against women kan, tak kena sama semua. So just that, just a sort of little details, but otherwise it's very nice. Thank you.
I don't want people to think that Yvonne just a pretty face. Tak ada otaknya. And then this time, my team did great and I feel sangat-sangat puas hati lah. Buat kempen kesedaran. So our title is Look at Me, Not My Disability. Ini adalah senarai aktiviti yang kami akan buat. So kita akan buat road tour, iaitu kempen jelajah. Diikuti setiap road tour tu ada flash mob. Sasaran penonton kita adalah umum, semua lapisan masyarakat. At the end of the flash mob, kita akan bagi risalah like flyers kat orang ramai supaya diorang boleh baca lah flyers tu dan dapat tahu serba sedikit tentang apa yang kita buat ni lah. Okey, topik yang kita bincangkan pada hari ini yang kita nak fokuskan adalah pendaftaran kanak-kanak kurang upaya. Ibu bapa di luar sana yang mempunyai anak-anak kurang upaya digalakkan untuk mendaftar agar agar kita dapat statistik sebenar berapa persentaj anak-anak yang kurang upaya di Malaysia ni, agar kita dapat membantu untuk membaik pulih atau menaik taraf lagi kemudahan-kemudahan untuk mereka. Dan tunggu apa lagi para penonton yang ada dekat luar tu, go grab your pen and a piece of paper, listen dan catat. Layari laman web ni www.sbmoku.jkm.gov.my. Kita orang pun confuse sebab PSA target pada orang kurang upaya, jangan bersedih. Okey, lepas tu kempen pula kepada orang awam, korang semua kena kena beri hati. Tengok diorang ni walaupun kurang upaya tapi boleh juga melakukan benda-benda yang extraordinary. Lepas tu PTC pasal mendaftar. So tiga benda dalam satu. So actually korang buat tiga kempen sebenarnya. I think you're really enthusiastic and you took all the messages that we gave you. So you were really good. I was thinking, wow, okay, they did all of that, you know. We were hoping a campaign for young people. For your audience. Style Fiona nampak agak formal berbanding dengan style Sarah sangat santai. Yes. nampak macam, weh, kita sedang saksikan tiga rancangan berbeza ni. If I was her, the character yang you main tu Fiona, yang tak boleh jalan, atau tengok orang nari-nari lagi lah depressed. Maybe dia boleh buat something else yang budak-budak yang lain tu tak boleh buat. Kau main music ke? I think you got a little bit confused with the different disabilities there. Dia tak keluar seperti mana yang saya imagine dia boleh keluar sebab memang saya boleh buat lagi better daripada tu. Ini adalah kempen kami, iaitu kempen hentikan perkahwinan kanak-kanak. Kalau yang patut faktor-faktor menyumbang pada perkahwinan kanak-kanak. So ada yang kemiskinan keluarga, ada yang dirogol, ada yang kurang pendidikan, ada yang hubungan seks menikah, rasuah, macam-macam. Okey, teater jelajah. Anissa tak nak kahwin. Tengok tajuk dia macam, ini cerita apa ni? Okey, sebenarnya teater jelajah ni untuk kami reach out orang di luar sana yang mana tak boleh nak ada media, social media ke. Mereka tak ada Facebook, mereka tak ada Instagram. Jadi mereka, kami sendiri ada inisiatif untuk membuat teater ni supaya jadi lebih dekat dengan mereka. Aku kahwin, umur aku 15 tahun. Aku rindu mak, aku rindu sekolah, rindu kawan. Semua kebebasan aku dulu. Kenapalah semua ini jadi pada aku? Aku mengandung. Suami aku tinggalkan aku. Aku takut aku tak dapat lahirkan anak ni. Tahu tak, remaja perempuan umur 10 sampai 14 tahun, 325 dah jadi janda. Dah ada masa depan dah. Yelah, mereka sepatutnya tahu kesan, kebaikan dan keburukan. Adakah perkahwinan kanak-kanak ini betul-betul memberi manfaat kepada diri mereka, lagi-lagi kaum wanita? Ingat, semua perubahan dari diri anda sendiri. Oleh itu, respek diri anda. Relax dengan segala pendapat yang diberi. Dan respon dengan sekeliling anda. 3R.
I like the combination of the both of you. I think it was fun. Memang tak terlalu cepat, tak terlalu lambat. Memang nampak chemistry yang agak menarik. The banter is very, very nice. I love it. Good job. Saya suka you punya on-ground event, nak buat teater. Tapi mungkin dengan masalah teater ni, dia punya reach lah sedikit limited. Saya amat suka kerana kita hanya ada dalam lebih kurang 2 jam aja ya untuk briefing tentang kerja-kerja Sisters in Islam dan juga kerja advokasi kita terutamanya untuk menghentikan perkahwinan kanak-kanak. Bila mendengar daripada Daya dan Nora, macam dah you are seasoned, you know, officers of Sisters in Islam. Mungkin kita patut juga menekankan bahawa perkahwinan itu ialah satu tanggungjawab yang amat berat. Jadi tak mungkin kanak-kanak dapat memikul tanggungjawab seperti ini. Saya nampak mesej yang cuba anda berikan tapi dia kurang jelas. Jadi mungkin kalau mulakan PSA itu contohnya, dialog dia cakap ini hari jadi saya yang ke-15. Saya seorang janda yang mengandung. That is very impactful. Mana ada remaja 15 tahun janda yang mengandung? Komen dia semua benda yang on how to improve the kerja. Which is Daya memang betul support. Macam, oh ya, betul. Kalau aku buat macam tu lagi bagus. Melalui Awam merupakan organisasi feminis bebas berteraskan komitmen untuk memperbaiki kehidupan setiap wanita di Malaysia. Kempen kita actually bernama Shame No More. So sudah tentu like first of all is that Shame No More, okay? But there are all kinds of shame. So the impact is to teach a women daripada setiap peringkat umur dari muda, tua, middle age untuk menyuarakan pendapat mengenai gangguan seksual. Antara gangguan seksual, perceraian, keganasan rumah tangga dan juga lain-lain. Okey. Gangguan seksual ni adalah satu form of physical macam abuse yang orang tak ramai cakap tau. Jasmine rasakan masa Jasmine membesar, Jasmine pun pernah mengalami gangguan seksual. Tapi kan, Jess, sebenarnya sexual harassment ni dia bukannya setakat physical experience ataupun macam Jess cakap tadi, lisan kan. Dia ada daripada segi visual, daripada segi secara fizikal psikologi. Jadi, let's say lah kalau macam Jess, Zik dan juga kawan-kawan kita semua kat luar, diorang semua pasti at least ada satu encounter dengan sexual harassment. Tapi apa yang diorang boleh buat sebenarnya? Mari kita tengok video selepas ini. Mungkin lebih masa patut diberikan juga kepada penjelasan bagaimana anda ingin execute kempen tu dari segi okey, kalau nak buat Facebook, nak Twitter, nak buat apa kat sana, kalau kat TV tu nak buat apa. Bila nak buat kempen macam ni, you have to understand the topic completely until it's fluent, because I found you stumbling a lot. Saya rasa mungkin sebab anda begitu serasi. Okay. Jadi dia ada tendensi untuk terlalu selesa, jadi ada membebel sikit. Daripada segi kreativiti, korang macam banyak sangat idea sampaikan mungkin perlukan 4 jam untuk ceritakan semuanya. So you guys have to learn to edit. So just put in what is important. You have to know what is important. The moment I saw that video, I dalam muka gatal. dengan mimik-mimik muka dia terlalu straight to the point lah. I think it's good that you have Awam's Talenita line nombor dia kat at the end, because then at least people know where they can call. But I'm not sure if that was stated, like what kind, why are you calling Awam kan? The video is quite nice. I take it what they said, tapi tak ada kaitannya dengan the Shame No More campaign. It's not there anywhere. It's suddenly this little story and then Awam. I think you have to connect everything, make it all semua satu kempen yang menyeluruh. Kalau tidak, tak nampak macam kempen lah. Ada kemungkinan besar aku dengan Jess akan di-eliminate kan. Kepada semua kumpulan, tahniah. Walau bagaimanapun,
ada beberapa kumpulan yang mungkin tidak menepati kriteria yang kita sedang mencari. Kumpulan yang telah pun melakukan cabaran ini dengan cemerlang sekali ialah kumpulan daripada Sisters in Islam, Nora dan juga Dayah. Dan juga kumpulan yang telah pun mewakili WAO, Yvonne, Amirah dan juga Sarah Louise. Jadi ini bermakna kumpulan Sarah, Fiona dan juga Putri dan juga kumpulan Zik dan Jasmine, anda adalah dua kumpulan yang terbawah dan salah satu daripada anda akan pulang hari ini. Jujurnya Zik rasa yang Zik akan terkeluar untuk minggu ini. Kita akan jumpa anda semua dalam bilik penghakiman sekali lagi dan juri-juri akan membuat keputusan dan anda semua kena yakinkan kami kenapa anda patut berada dalam projek 3R ini lagi dan mampukah anda menjadi host 3R. Tiga host yang pertama tu Raf, Yuan dengan Azah. Sebenarnya semua personality yang amat kuat. Tapi yang apa saya dan Lina sama cari juga ialah chemistry di antara ketiga-tiga tu. Dan ini amat penting sebab kita bukan mencari satu host, kita mencari tiga host. During the whole brainstorming and thing, and then Zik had a lot of other ideas, and I was like, oh yeah, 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 and we could do that, we could do that. But sebab terlalu banyak idea, sebab terlalu tu, our fear is kita lari fokus. Sebab itulah kita tak dapat explain campaign itu dengan sepenuhnya. Walaupun saya mungkin tak banyak experience, tapi saya ada dekat sini. Saya ada dekat sini, saya nak belajar dan saya rela untuk belajar walaupun daripada bawah, walaupun saya kena belajar satu persatu. Saya tak kisah sebab saya nak berada dekat sini. I really, really want to be a host. Saya sangat suka pelakon and I love that concept. I love that concept of 3R because it's like you get to act and you really, really dapat membincang isu. Adakah apa-apa masalah di antara ketiga-tiga anda? Not gonna lie that it's very tension sebab kita tak cukup tidur. We are very clear of what we want. And it's frustrating when kita dah cuba sehabis baik but the message tak sampai, you know? Like yeah, we tried really hard and we're like tired. I disappoint you guys. I disappoint people that expect me to stay. You know, I just failed everyone, failed myself. But you know, I stay positive. I want to stay positive. And because of I have to see Fiona, that's why I'm crying. And dari tadi, Putri keep on smiling and smiling, just keeping the vibe. Jangan orang nanti stop crying, because I know how it feels. Like, the second week, I was so down, like, I gave up. And I felt like, what am I doing here? Maybe this is not for me. I can't do this. It's very nice for me to see that you all actually became quite close, and you're very respectful of each other, and you know very kind to each other. Don't ever you know feel that you're a failure if you have to leave before the end, because you're already above quite a lot of other people already. You know, so feel good about yourself. Jadi sepatutnya kali ini kita akan menyingkirkan salah seorang daripada anda. Tapi nampaknya kita tidak perlu berbuat begitu sebab one of you telah mengambil keputusan untuk menarik diri. Kami bertiga memang faham kalau dah tak ada hati nak buat sesuatu, agak susah untuk kita teruskan. Jadi, Fiona? Saya sedar yang saya ini tak cukup baik dan not fit for untuk jadi host 3R. Kami sangat sedih yang Fiona telah mengambil keputusan untuk pergi, tapi kami hormati keputusan itu. Dan saya cuma nak katakan, kalau ada sesiapa yang marah Fiona sebab menarik diri, mereka sebenarnya tak lalui pengalaman ni dan mereka tak tahu betapa mencabarnya, betapa susahnya. Jadi mereka tak ada hak nak kata apa-apa pun pada Fiona. Bila cakap tarik diri je, the only person I can think of memang
Fiona. Daripada semalam sampai pagi tadi, dia duk cakap yang dia stres, dia tak boleh cope, she's not happy. Dia ada potential lah. Sebab sayang lah, sayang. Fiona belajar banyak benda. I kenal banyak orang. And most important is I get to learn from the host themselves. Finalis yang berjaya menjadi host 3R musim baru akan ditampilkan di muka hadapan Majalah Remaja. Adakah kita bersedia untuk cabaran hari ini pula? Yes! Anda diperlukan untuk menemu ramah seorang VIP. Nurul Izzah Anwar. Siapa pula yang akan disingkirkan dalam episod ini?